Melaka menafikan sekeras-kerasnya dakwaan kononnya Jabatan Kesihatan Negeri JKM Melaka tidak acuh dan membenarkan pekerja di sebuah kilang elektronik terbesar di Batu Berendam yang dikuarantin hadir bekerja seperti biasa. Pengerusi Jabatan Kuasa Kesihatan Daranti Dadah Negeri, Datuk Rahmat Mariman menyifatkan dakwaan itu tidak berasas, memandangkan hanya pekerja yang didapati negatif selepas menjalani saringan RTK antigen pada setiap hari serta tidak memakai gelang merah jambu sahaja yang dibenarkan lapu diri bekerja. Menurutnya, buat masa ini hanya 40% iaitu kira-kira 1,500 daripada lebih 9,000 pekerja diarah bekerja seperti biasa mengikut prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan. Tidak benar. Makna dibuka gelang baru boleh kerja. Setelah didapati negatif, buka gelang baru bekerja. Makna bukan kerja dengan pakai gelang. Kontak rapat ni dinilai hasil daripada siasatan kes-kes indeks tu. Siapa-siapa kontak dia dan juga berdasarkan pemantauan CCTV di kilang. Yang kontak rapat ni memang sama sekali tidak boleh kerja. Dia akan patuh kuarantin 10 hari. Beliau berkata demikian selepas mengadakan lawatan ke kilang berkenaan petang tadi. Bagaimanapun, tegasnya pihak pengurusan kilang tersebut perlu memastikan pengoperasian mengikut piawaian ditetapkan termasuk segala kos ujian saringan RTK dibiayai oleh pihak majikan selama 10 hari. Dalam pada itu, pihaknya juga tidak teragak-agak mengarahkan kilang tersebut supaya ditutup serta-merta sekiranya terdapat 5% kes jangkitan baru positif COVID-19. Kapasiti 60% pekerja juga mereka telah melaksanakan, iaitu hanya melaksanakan 40%. Lepas tu mereka mesti menggunakan pekerja yang bebas kuarantin 10 hari juga telah akan dilaksanakan, makna bukan bekerja yang bergelang pinggang dan sebagainya, dan memastikan SOP yang lebih ketat di kilang ini. Sebelum ini, kilang yang terletak di Batu Berendam itu diarah tutup serta-merta selepas 398 kaki tangan serta ahli keluarga disahkan positif COVID-19.